What's up guys? Saya Fahmi Behasan. Saya seorang pegawai farmasi. Saya telah bekerja sebagai seorang pegawai farmasi sejak 14 tahun yang lalu. Baru-baru ini kita banyak dengar tentang varian-varian baru daripada virus COVID-19. Kita tahu ada varian daripada Afrika Selatan, ada varian daripada India. Jadi mungkin ramai yang gusar tentang penularan varian-varian virus ini. Buat masa sekarang, kita belum tahu sejauh mana impak varian-varian yang baru menular ini kepada mungkin COVID-19 itu sendiri ataupun kepada bagaimana cara-cara untuk kita mengawal penularan COVID-19 ini. Tetapi kita perlu berhati-hati kerana ada laporan yang menyatakan varian-varian ini mempunyai ciri-ciri ataupun kesan yang sedikit berbeza dengan varian asal COVID-19. Okay, contohnya, mungkin terdapat perbezaan daripada segi simptom, dari segi kadar kebolehjangkitan varian-varian ini dan daripada segi komplikasi-komplikasi yang disebabkan oleh varian-varian baru ini. Apa yang kita boleh buat adalah sentiasa patuh dengan saranan daripada pihak berkuasa. Okay, kita cuba lindungi diri kita, kita cuba lindungi keluarga kita dengan mematuhi SOP, okay, menjaga penjarakan fizikal, membasuh tangan dengan kerap dan juga elak daripada tempat-tempat yang sesak dan sempit. Dan selain itu, jangan lupa untuk daftar untuk dapatkan vaksin serta sekiranya anda bergejala, dapatkan pemeriksaan dan juga dapatkan rawatan yang sewajarnya daripada pihak hospital ataupun daripada klinik-klinik yang bertauliah. Berkaitan dengan vaksin COVID-19, ada segelintir masyarakat yang menyatakan kerisauan atau kebimbangan berkaitan dengan status halal daripada vaksin-vaksin ini. Okey, jangan risau, Majlis Fatwa Kebangsaan telah pun menyatakan yang penggunaan vaksin-vaksin ini telah disahkan harus kepada semua masyarakat Islam di Malaysia. Okey, kalau kita tengok pun dari segi pembangunan vaksin-vaksin ini, ketiga-tiga jenis vaksin yang telah didaftarkan di Malaysia didapati tidak mengandungi sebarang unsur haiwan di dalam produk akhirnya. Ini bermaksud tiada unsur haiwan, sama ada unsur haiwan daripada haiwan-haiwan yang halal dimakan ataupun haiwan-haiwan yang sedikit kontroversi seperti khinzir terdapat di dalam vaksin ini. Ianya bebas daripada kandungan haiwan dan sesuai digunakan oleh semua golongan masyarakat, terutamanya masyarakat yang beragama Islam. Mungkin ada yang mempertikaikan mengenai kesahihan perkara ini. Okay. Setiap vaksin didaftarkan dan dikawal selia oleh NPRA di bawah seliaan KKM. NPRA mempunyai semua data-data teknikal mengenai kandungan vaksin, cara pembuatan dan keberkesanan, keselamatan dan juga kualitinya. Dan semua data-data ini telah dibentangkan kepada pihak berwajib termasuk kepada JAKIM dan juga ulama-ulama dan mufti-mufti kita di Malaysia. Di atas penerangan yang jelas ini, sudah pasti keputusan yang dikeluarkan oleh Majlis Fatwa adalah satu keputusan yang tepat dan berdasarkan daripada fakta-fakta yang sebenar dan tidak dapat diragui lagi.